Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Mazrona Kalinggalan dalam berita pagi Sabah edisi Selasa 8 Jun 2021. Kerajaan Negeri mengeluarkan prosedur operasi standar SOP baharu tempoh operasi beberapa sektor perniagaan dan perkhidmatan di Sabah yang berkuat kuasa serta merta. Perubahan SOP tersebut dibuat setelah mengambil kira maklum balas daripada pelbagai pihak. Dalam kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Sri Panglima masih dimanjun restoran, kafe, kedai makan, gerai makan, kenderaan bersaji, penjaja, medan selera, perkhidmatan penghantaran makanan, pembelian makanan secara bawa pulang dan padu lalu dibenarkan beroperasi dari 7 pagi hingga 7 malam. Sementara perdagangan peruncitan dan pengedaran dibenarkan bermula 7 pagi hingga 7 malam. Antaranya ialah kedai farmasi dan klinik, kedai elektrik dan elektronik, bengkel kederaan, penyelenggaraan dan alat ganti, pusat hikmat cucian kereta serta kedai cermin mata dan barang optik. Waktu operasi premis perniagaan yang dibenarkan di kompleks pembeli belah adalah mengikut waktu operasi kompleks pembeli belah iaitu bermula 9 pagi hingga 7 malam. Sementara itu, Datuk Masih berkata 336 kes baru positif COVID-19 direkodkan di Sabah semalam, menjadikan jumlah kumulatif 64,206 kes. Satu kes kematian direkodkan di daerah Kota Kinabalu manakala seramai 256 pesakit sembuh dan 1,667 pesakit sedang menerima rawatan. Empat kluster baru direkodkan semalam iaitu kluster Hamparan Kinabatangan, kluster Kampung Bolong Baru Tuaran Kota Belut, Kampung Taman Wawasan Bufat Papar Kota Kinabalu serta kluster Jalan Budi Tawau. Dalam pada itu, tujuh lokaliti di tiga daerah iaitu Tawau, Lahat Datu dan Kudat dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD bermula 9 Jun hingga 22 Jun. PKPD tersebut dilaksanakan di Kampung Tanjung Batu Darat, Taman Apas Permai, Bandar Seri Indah, Taman Mega Jaya, Jalan Budi Sri Tanjung Kawau, Taman Perdana Lahad Datu dan Kampung Narandang Kudat. Pejabat Kesihatan Semporna akan memperluas program jangkauan komuniti atau outreach imunisasi di beberapa kampung bagi memudahkan penduduk mendapatkan suntikan vaksin COVID-19. Menurut pegawai kesihatan daerah Semporna, Dr. Shamirhan Sulaiman, program bertujuan mempercepat pemberian vaksin kepada semua lapisan masyarakat itu akan membabitkan kerjasama daripada pemimpin akar umbi dan agensi berkaitan. Jelas beliau, ramai penduduk dalam kawasan Dun Bugaya masih belum mendaftar sebagai penerima vaksin disebabkan tiada telefon pintar dan tidak tahu cara mendapatkan vaksin. Program berkenaan membolehkan penduduk kampung sama ada yang sudah atau belum mendaftar sebagai penerima vaksin mendapat suntikan masing-masing. Kami buat program outreach di Dun Bugaya. Tujuan kami buat program outreach ni sebab kami nak usaha KKM untuk capai ke kawasan kampung di mana penduduk dia sukar untuk keluar untuk dapatkan vaksinasi. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM dalam program Outreach Vaksinasi di Dewan Seri Bugaya Sempurna. Sementara itu, Ketua Bahagian Bersatu Sempurna Muhammad Daud Tampokong berkata, program tersebut memastikan negara mencapai imuniti kelompok sekaligus mengekang penularan pandemik COVID-19. Dengan adanya program seperti ini, di mana pihak KKM turun ke lapangan dan kita lihat pun pada pagi ini hingga sekarang ini sambutan daripada orang ramai begitu baik. Harapan saya agar program seperti ini dapat dilanjutkan. Orang ramai yang ditemui yakin program berkenaan dapat membendung penularan jangkitan COVID-19. Pada peringkat permulaan awal tu memang ada rasa berdebar lah. Tapi setelah mendapat vaksin ini, Alhamdulillah tidak ada apa-apa yang memudaratkan dan tidak ada mengganggu apa sembarang kesehatan lah. Perasaan ini macam gembira juga, tapi ada juga takutnya. Okeylah, macam biasa saja lah. Tidak ada juga. Alhamdulillah lah. Saya minta kawan-kawan uh, kah, -kawan, saudara-saudara kah, jiran-jiran kah, silalah datang ke sini untuk menerima vaksin COVID-19 ini. Program tiga hari yang bermula semalam menyasarkan seramai 1,500 penerima vaksin pelbagai golongan, khususnya penduduk di kawasan Bugaya. Menyedari kepentingan menerima vaksin demi memutuskan penularan COVID-19, penerimaan rakyat Sabah terhadap suntikan vaksin semakin meningkat. Malah golongan berisiko seperti warga emas turut teruja apabila berpeluang menerima suntikan vaksin berkenaan. Ketika ditemui RTM di pusat vaksinasi Dewan Masyarakat Keningau, warga emas menyokong penuh pelaksanaan program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK demi keselamatan diri dan mengurangkan risiko jangkitan pandemik itu. Saya rasa begitu gembira sebab walaupun ini pertama kali tetapi saya merasakan bahawa saya sudah menunaikan tanggungjawab saya. Harap bahawa semua orang mesti minta divaksin supaya kita dapat melindungi diri kita dan juga dapat melindungi semua orang. Saya berharap saudara-saudara sekalian untuk datang apabila mendapat maklumat atau panggilan daripada pusat pemberian vaksin untuk datang untuk tidak melingakan atau jangan tolak. Karena ini adalah satu cara untuk kita memutuskan rantaian COVID-19. Tiada apa-apa itu, macam biasa saja. Dulu kami ada pernah jarung hospital sana, jarung itu yang kat kuning itu. Kami biasa sudah itu tak jarung. Itulah kami nampak apa-apa pun, tidak apa apa, pun, okay. apa, -apa lah. Fasa kedua PICK membabitkan warga emas, orang kurang upaya OKU dan kumpulan yang mempunyai penyakit kronik telah bermula sejak 19 April lepas. Parti Solidariti Tanah Air Kusta melancarkan Gapari Food Bank di Pusat Khidmat Dun Tambunan bagi membantu mereka yang memerlukan dalam situasi pandemik COVID-19. Presidennya Datuk Seri Panglima Dr Jeffrey Kitingan berkata, food bank berkenaan akan menyediakan barangan keperluan asas seperti mi, beras dan bumbu. Dalam kenyataan di Tambunan Datuk Jefri yang juga ADUN Tambunan berkata pihaknya juga akan membeli hasil pertanian daripada petani yang tidak dapat dijual untuk diedarkan kepada golongan memerlukan. Food bank berkenaan dibuka dari 9 pagi hingga 4 petang pada hari bekerja. Bagaimanapun ia juga akan dibuka pada hujung minggu sekiranya terdapat keperluan. Penduduk yang tinggal jauh hanya perlu menghubungi pengurusi jawatan kuasa pembangunan dan keselamatan kampung JPKK masing-masing dan memberikan senarai barang yang diperlukan serta jumlah orang di rumah. Barang keperluan akan dihantar ke rumah penerima secara percuma. Unit Perubatan Transfusi Hospital Wanita dan Kanak-kanak Sabah HWKKS merayu orang ramai untuk terus menderma darah bagi menampung keperluan darah di hospital berkenaan. Keperluan mendesak bekalan darah di hospital tersebut disebabkan peratus penderma darah yang semakin berkurangan berikutan pelbagai kekangan akibat penularan pandemik COVID-19. Menurut Pegawai Perubatan Unit Perubatan Transfusi HWKKS Dr. Wafa Wasimah Saijan, ketika ini pihaknya hanya mampu mengumpul 50% daripada 150 pen darah yang berjaya dikumpul dalam tempoh seminggu sebelum penularan pandemik. Manakala darah jenis O pula merupakan jenis darah yang paling tinggi keperluannya. Kita actually galakkan mereka untuk menderma di daerah masing-masing. Tetapi kalau mereka tinggal di daerah yang berdekatan Kota Kinabalu, sebenarnya boleh hubungi kita untuk dapatkan temu janji di Hospital Likas dan kita akan tanya beberapa soalan dan bagi surat untuk kebenaran merentas daerah untuk menderma darah di Hospital Likas. Dr. Wafa Wasimah berkata demikian semasa kempen dermadara HWKKS di Inanam. Sementara itu, pembantu operasi Kompleks Bataras Kolombong Inanam, Paslan Husin berkata pihaknya sentiasa bersedia membantu HWKKS dengan menyediakan kawasan selesa secara percuma bagi menjayakan kempen dermadara. Ia juga adalah sebagai salah satu tanggungjawab sosial korporat CSR Kompleks Bataras kepada masyarakat. Kita sini sediakan tempat untuk mereka Secara percuma tidak tidak ada soal yang mengambil untuk keuntungan kita sedia bagi secara sukarela begitu. Contohnya kita sediakan tempat yang begitu selesa untuk penderma-penderma darah untuk datang. Program derma darah bermula pukul 10 pagi hingga 4 petang ini menyasarkan kutipan 30 pen darah. Program Strategik Memberkasa Rakyat dan Ekonomi Tambahan Pemerkasa Tambahan yang diumumkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dilihat sebagai usaha kerajaan mengimbangi kesihatan rakyat dan pada masa sama membaik pulih ekonomi negara. Pencara Fakulti Pengurusan dan Perniagaan Bahagian Ekonomi Universiti Teknologi Mara UITM Cawangan Sabah, Herniza Rogzen Markus berkata, usaha ini dapat dilihat menerusi penyediaan peruntukan sejumlah RM1 bilion ringgit bagi meningkatkan kapasiti katil serta peralatan unit rawatan rapi selain untuk menampung perbelanjaan ubatan, ujian saringan dan kos pengoperasian kuarantin. Bercakap kepada RTM tambahnya, langkah kerajaan melanjutkan kontrak pegawai Perubatan dan Jururawat sehingga tahun 2022 selain melantik semula kakitangan kesehatan yang berpencen jelas membuktikan kerajaan komited mendepani COVID-19 dengan menyediakan sistem pengurusan hospital yang cekap. Ia sekaligus membantu petugas barisan hadapan khususnya di Kementerian Kesehatan dalam memastikan rakyat menerima rawatan terbaik. Sudah tentu kita akan berjaya untuk mengatasi penyakit ataupun virus COVID-19 ini dan seterusnya kita akan berjaya untuk melakukan aktiviti-aktiviti ekonomi dan seterusnya berada di landasan pertumbuhan ekonomi yang betul. Pemerkasa tambahan berjumlah RM40 bilion ringgit melibatkan suntikan keuangan RM5 bilion ringgit daripada kerajaan adalah inisiatif baharu kerajaan bagi membantu meredakan cabaran dihadapi rakyat berikutan pelaksanaan sekatan pergerakan penuh bermula 1 Jun hingga 14 Jun ini bagi mengekang penularan pandemik COVID-19. Pelaksanaannya berlandaskan tiga matlamat utama, yaitu mempertingkat kapasiti kesehatan awam, meneruskan agenda prihatin rakyat dan menyokong kelangsungan perniagaan. Persatuan Pemandu Teksi Lapangan Terbang Antarabangsa Kota Kinabalu KKIA menyambut baik bantuan khas secara sekali bayar sebanyak RM500 yang diberikan kerajaan melalui program strategik memberkasa rakyat dan ekonomi tambahan, pemerkasa tambahan. Ketika ditemui RTM di Kota Kinabalu, Pengerusi Persatuan Pemandu Teksi KKIA, Shamsudin Muhammad Syah berkata, bantuan tersebut dapat meringankan beban pemandu teksi yang terkesan akibat pandemik COVID-19. Beliau juga berharap bantuan seumpama akan diteruskan dalam membantu golongan pemandu teksi. Bantuan yang telah diberikan oleh kerajaan ini kami bersyukurlah kerana dapat meringankan beban pemandu-pemandu teksi yang mana selama ini kami susah untuk mendapatkan penumpang disebabkan pandemik COVID-19 ini. Di sini kita memang susahlah kalau ikut peratusan, memang 100 lebih 100 peratus lah. Saya, sangat gembira lah masa ada bantuan ini sebab teksi ini pun susah sudah orang apa orang bilang kais pagi makan pagi. Jadi saya ada bantuan walaupun tidak banyak, tapi banyak membantu lah. Kami kadang-kadang lima hari, empat hari baru jalan satu kali. Itu kalau kena RM25, kalau kami ada bantuan, okeylah. Kami happy-happy lah. Kalau ada bantuan kami, tambahanlah. Bukan kami orang senang. Kami pemandu teksi memang susah. Ketika ini hanya 50 pemandu teksi beroperasi di KKIA daripada jumlah keseluruhan seramai 180 pemandu teksi. Baik, sekian berita pagi Sabah. Saya Mazrona Kalinggalan. Assalamualaikum dan salam hormat.